Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Rocket Tube. Bersama saya, Afiq, dalam video pertama untuk channel ini. Channel ini akan membawakan info-info dalam bidang STEM untuk anda. Selain fizik, biologi, kimia dan matematik, kami juga akan ulas topik macam perubatan, psikologi, pembinaan, pembuatan, komputer, ekonomi dan macam-macam lagi. Rocket Tube akan ulas, kupas dan mungkin juga akan komen cerita dan berita pasal sains, teknologi, engineering dan matematik dari Malaysia dan seluruh dunia. So, sila subscribe untuk sentiasa up to date dengan video kami. Harapan channel ini supaya pengetahuan sains, teknologi, engineering dan matematik dapat dikembangkan dalam bahasa Melayu untuk berkongsi fakta dan info sains dan matematik untuk rakyat Malaysia. Antara segmen yang telah kami rangkakan setakat ini adalah fakta dan mitos dalam sains, eksperimen, berita dan penemuan STEM yang terbaru, kerjaya, ekonomi dan banyak lagi. Jadi, apa yang anda harapkan daripada channel ini? Bolehlah anda komen di ruang komen di bawah. Sekian sahaja untuk pengenalan channel ini. Sila like, subscribe dan klik ikon loceng supaya anda sentiasa dapat info tentang video-video terbaru kami. Sehingga berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye!